buenas, ¿no? Bueno, vení, eso. Ah, mi video, mira. Kawasan Lepok, kawasan Lepok. RM6 ayam nasi putih ada kuah tu dengan telur masin. Makan Maggi ya. Nasi ayam padang, nasi ayam rempah. Macam dah. Semua makanan daripada dalam ni, makanan luar tak boleh dibenarkan masuk. Makanan luar tidak dibenarkan masuk, guys. Okey. Tapi harga boleh tahan lah. Sedap makan. Senang lagi.
berkala. Dua kala. Haa. Abang. Abang.